เฮ้ยเจ๋งดูจังเงินตัวเสียเป็นตัวเยอะดีเลือกบวกตัวสมบูรณ์ยังดักเสียตัวตัวลงเจ็บบาลีจังงานบรรตูเจอไอเดียคือบอกบรรตูแรงตัวไกลดีbiar sekan cek balik selagi se belum habis matematik selagi tu cek walaupun dia tak ada homework. Tapi kira selalu buat kesalahan tak sepatutnya. Ha, cuba kira balik ini. Padam kira balik. Buat sekarang dan besok. Akila. No, ni pun salah ni salah. Padam ni. Eh, barang. Kau besok kalau besok. Ini jangan kerja. Cuma ikat sini jangan kerja.